اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا أنت خلقتني وعلى عبدك وعلى على عهدك وعدك ما استطع. أعوذك من شر ما صنع. أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا منجا من الله إلا إليه، أما بعد. أيها المؤمنون اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. سيدنا جماعة yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Para penuntut Rafi Academy, para skuad munajat umat muslimin muslimat, hadirin dan hadirat. Mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, memanjatkan setinggi-tinggi syukur kehadrat Allah Azza wa Jalla. Pada malam ini Allah izinkan kita sekali untuk bersama-sama untuk menghidupkan, dengan niat menghidupkan malam Ramadan, man qama al-lail, dengan kita melazimi amalan yang telah Allah izinkan kita beramal dengannya, yakni bermunajat, munajat umat dengan bertawassul suratul Fatihah. Jadi jemaah sekalian yang dah masuk ni, jangan keluar, relax, sabar-sabar, tak lama kita nak baca Fatihah ni. Amalan yang mustajab ni. Apatah lagi di bulan Ramadan yang mana dibukakan pintu syurga. Majas, walaupun majas, namun untuk ke arah kebaikan tu terbentang luas. Ditutup rapat pintu neraka, dibuka pintu langit. Jadi amalan suratul Fatihah yang kita nak baca ni dengan kiraat tujuh. Kiraat tujuh, 14 riwayat, fi kulli hajat, doa khusus pada hujungnya. Jadi kita setiap malam kita usahakan untuk bacakan insyaAllah. Apatah lagi di malam-malam bulan Ramadan, walaupun kita bermula sedikit lambat, bukan sedikit lambat, lambat betul lah 12 suku ni. Adapun kita nak ambil peluang malam-malam Ramadan ni, kita tidak tinggalkan untuk beramal dengannya ini insyaAllah. Yang mana amalan yang kita bacakan ini telah pun Allah izinkan kita, alhamdulillah, alhamdulillah, telah pun dibacakan di hadapan Makkah Al-Mukarramah. Masya-Allah, Makkah Al-Mukarramah Allah izinkan kita beramal di hadapannya. Masya-Allah, ini satu rezeki yang Allah telah zahirkan di sana. Jadi kita ambil keberkatannya pada tempat yang berkat, pada bulan yang berkat. Tempat tu bermaksud telah pun kita dapat Allah izinkan baca di hadapan Kaabah. Di tempat tu kita nak dapatkan semangatnya di malam yang barokah ni insya-Allah, dan kita nak supaya Allah beri kita kekuatan untuk beramal dengannya. Dan mudah-mudahan hajat kita ni mas kalian Allah kabulkan. Kita ni makan berhajat, jangan pernah kita berhenti berhajat, bermunajat, walaupun kita ni banyak yang orang kata apa, banyak benda kita nak minta dengan Allah. Memang kita boleh minta bila-bila masa, bila-bila masa kita boleh minta. Tapi bila kita minta dengan kaedah, iaitu ada tawassul, lepas tu kita berjemaah, kemudian kita istiqamah, insyaAllah mudah-mudahan apa yang kita minta tu kita kumpulkan pada malam ni agar ianya diangkat terus, diangkat terus insyaAllah. InsyaAllah, saya yakin, yakin. Beramahlah dengan yakin, yakinlah dengan Allah. Dalam satu perbahasan, dalam konteks kita berdoa ni, perbahasannya yakni bukanlah doa itu yang memberikan kesan apa yang hasil daripada apa yang kita minta, namun Allah telah mensyariatkan doa. Bermaksud Allah SWT yang menjadikan setiap hasil yang kita minta. Bermakna di saat kita berdoa, kita boleh yakin bahawasanya kita beramal dengan syariat yang Allah telah takdirkan untuk asbab untuk dapat.
maka beramallah dengan yakin. Yakinlah dengan Allah. Ha, kalau kita beramal, kalau kita 50-50, kita akan lihat seakan kita yang akan menghasilkan perkara itu, lalu kita pun tidak meletakkan sepenuh perhatian kepada doa. Kita anggap kalau doa ni macam okey, kita macam 50-50. Tidak. Jadi kita berdoa ni memang itu syariat yang telah Allah takdirkan. Bermaksud boleh katakan bahawasanya, kata Al-Imam Ibn Atta'il Askandari rahimahullah, mengatakan bahawa sekiranya Allah SWT menggerakkan kita untuk meminta kepadanya, yakinlah bahawa ianya akan dikabulkan. Ha, itu maksudnya. Malah syarat untuk doa itu dikabulkan, itu mestilah bermula dengan meminta dengan yakin. Bahawasanya Allah Ta'ala yang menjadikan apa yang kita minta. Itu bermaksud bukan doa itu yang menjadikan, tetapi ketika Allah Ta'ala mentakdirkan apa hajat kita itu terjadi, maka Allah syariatkan kita meminta. Maka ketika kita meminta, yakinlah di saat kita meminta bahawa itulah wasilahnya. Yakinlah. Cepat atau lambat bukan isunya. Isunya adalah yakin atau tidak atas amalan yang kita lakukan itu dengan Allah. Ha, kita kena yakin dengan Allah. Sebab tu kaedahnya kita kena mulazamah. Kita kena melazimi setiap hari, setiap hari, setiap hari. Kita kena cycling tu. Tak boleh berhenti. Ha. InsyaAllah. Baik, kita teruskan. Dengan bikirat suratul Fatihah, 7 kiraat, 14 riwayat. Dan diteruskan dengan akhir suratul Baqarah, 285-286. Kemudian kita bermunajat kepada Allah SWT. Baik. Bantu saya bawakan lagi sahabat kita nyalin, mungkin dia pun ingat tak ada, share saja, tag kawan-kawan kita, sahabat kita yang di TT, tolong share lagi tu, masih belum naik lagi share tu, tag share kan, biar ramai yang mendapat manfaat daripada hasil munajat kita ni, insyaAllah. Astaghfirullahaladzim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyumatu. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم اللهم بالحق الفاتحة وبحق الذي جاء بالفاتحة وبحقك من أنزلت عليه الفاتحة نسألك أن يا الله في كل حاجة يا رب خصوصا pada semua jemaahnya ada pada malam ini ya رب kabulkan segala hajat kami dunia akhirat permudahkan segala usaha kami dunia akhirat ya رب نسألك أن يا الله في كل حاجة يا رب خصوصا pada seluruh umat Islam di dunia ya Allah خصوصا في فلسطين غزة ويمن في كل مكان وفي كل زمان يا الله bebaskan ya Allah بيت المقدس مسجد الأقصى kemenangan umat Islam di akhir zaman ya رب نسألك أن يا الله في كل حاجة يا رب يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم الحمد لله selesai munajat umat kita pada malam ini insyaallah jemaah sekalian kita akan teruskan dengan bikirati suratul kahfi ayat 1 hingga 10 insyaallah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق الله العظيم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Selesai sudah majlis kita pada malam ni. Allah izinkan kita untuk terus mulazamah, istiqamah, biqiraati suratul Fatihah, sab'ah qira'ah, arba'atan syarah riwayat, fi kulli hajat, insyaAllah. Biqiraati suratul Baqarah, fi akhir suratul Baqarah, 285 ayat 286. Kemudian biqiraati suratul Kahfi, ayat 110. Mudah-mudahan semuanya menjadi asbab untuk dapat rahmat dan redha Allah. Allah kabulkan segala hajat kita. InsyaAllah jemaah sekalian. Baik itu saja untuk malam ini. InsyaAllah sebelum saya akhiri majlis kita pada malam ini, suka saya untuk ingatkan, untuk maklumkan, besok majlis talaqi kita akan berlangsung di surau perdana siri yang ke-28. Perbahasan sejarah, sifat 20, sejarah, kupasan dan pendekatan akidah. Kita akan bermula selepas asar pada pukul 5:30 insya-Allah, dan dijemput, dialu-alukan kepada semua penuntut insya-Allah untuk kita bersama-sama hadir di surau perdana besok petang selepas asar sehinggalah berbuka, dan kita akan ada munajat umat di waktu kemuncak, iaitu sebelum berbuka, mustajab doa dan jemput hadir. Jadi tak perlu nak bawa apa-apa, juadah di sana disediakan berbuka, alhamdulillah. Kalau nak bawa pun bawalah untuk oleh-oleh, untuk tambah-tambah saja insya-Allah. Jadi jemput hadir, kita imarahkan, dan setiap Ahad kita akan berlangsung pada setiap Ahad insya-Allah. Dan sekiranya tiada halangan, kalaupun ada perubahan saya akan maklumkan. Besok begitulah perjalanan dia insya-Allah. Mudah-mudahan Allah rahmati kita semua. Surau perdana di Damansara insya-Allah. Dan besok ada keluar subuh insya-Allah. Siapa yang berkelapangan boleh ikuti secara online besok. InsyaAllah saya akan membuat live besok insyaAllah. Baik, mana yang tak dapat hadir secara berdepan bertalaki online, macam biasa tak dapat hadir secara talaki online insyaAllah. Cuma yang mana boleh hadir secara talaki, jemput hadir, hadirkan diri untuk kita bersama-sama kita meneruskan perbahasan kita dalam sifat 20, sejarah dan kupasan pendekatan akidah. InsyaAllah, ini pun hadir. Wallahualam. Mohon ampun maaf daripada saya, ada kekurangan, terkasar kata, terkurang bicara dalam penyampaian. Hanya Allah Ta'ala sajalah yang mampu menyempurnakan perbahasan kita pada malam yang penuh barokah. InsyaAllah. Aku luqali hadha wa safal azmini walakum wa bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan tasbih kefarah dan suratul as. Subhanakallahumma bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والله أعلم بالصواب. تكبير، الله أكبر.